Zara, I love you. I sayang kat you. I sayang kat you. Bagaimana cara? I terima you seadanya. Tuhan tu maha adil. Dia memberikan you kepada I dan you memegang semua kunci kelemahan dan kelebihan yang ada pada I. Terima kasih. Awak keluar daripada bilik saya. Awak keluar daripada bilik saya sekarang. Sayang, I nak you bersabar dengan apa yang menimpa kita. Dugaan untuk kasih dan sayang kita. Sebab I tahu Tuhan bersama dengan orang yang sabar. Kalau nak cakap pasal rindu, hanya dia yang tahu betapa I rindu segala-galanya tentang dia. Nak kahwin dengan saya ke tak? Cakap nak kahwin dengan saya ke tak nak? Cakap. Zara, thank you.